Assalamualaikum, selamat pagi Muhammad Ryan. Muhammad Ryan hari ni santai-santai kita pergi Tanjung Mas. Muhammad Ryan. Ryan. Okay, good. Ni. Tak. Ayo. Buka ke lepas. Ni tak nak kena. Ayo jaga. Okey. Naik balik. Tangga sini. Tangga. Ni kat tengah. Tengah tu. Ni. Mamat. Saya. Dia boleh. Kakak peganglah. Dia boleh. Mamat. Buat situ pula, naik situ. Tak. Jom, kat sana pula. Sana. Ke sana, mari. Ni. Tinggi. Nah, ni jaga kat ni. Tangan dulu ya. Ha, cepat. Tangan dulu naik. Angkat tak? Sini. Bagaimana dek? Situ pula. Ayah, mana ya? Situ. Yang tinggi. Ayah. Hmm. Naik sana. Dek, ini. Jaga dek. Ayah. Jalan. Ayah. Ya. Sini. Jap. Tunggu adik kak. Cepat. Cepat, jaga adik. Okay. Ready. Go. 1, 2, 3. Tepi, dik. Kak, tepi. Oh, ya Allah. Tak boleh. Bahaya. Okay, bahaya. Ah, tinggi sangat. Lepas tu ni. Cik, yang rendah je, yang rendah. Dia tak sesuai, tak sesuai. Boleh naik tak? Mana boleh naik? Kat sini. Sana. Sini. Ni dek, sini. Warna biru. Jom, naik ke situ pula. Okey. Mama. Ayah, tangan sini. Ayah, tangan mama. Okey. Warna biru. Dah. Cepat, mama, jalan. Dah.
Yang rendah, yang rendah je. Playground. Eh, suruh dia ke situ. Sini, ni, sini. Ni, sini. Oh, dia nak kuda sekejap. Sini. Naik, naik, naik. Dia tak duit. Biar, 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 biar. Dia tak nak tolong naikkan. Dek. Dek, tengok sini, dek. Muhammad. Jalan, jalan. Yeay. Okay. Ini dah rosak, dek. Huh? Dah rosak. Ni ada. Dah rosak. Dah. Ini pun dah rosak lah. Nak naik tangga tu nak. Ayah, ada yang warna kuning. Sana. Jom. Jom. Boleh tak? Jom. Kita ikut yang kuning tu, jom. Naik atas. Naik. Ayah pegang ni. Nek. Tolong kak. Pegang dek. Ayah tolong kak. Nanti kejap. Main pula. Nanti kakak tolong, nanti kakak tolong. Kejap. Bye. Kau belang kak? Dia ke bawah. Satu. Yeay. Dua. Wah. Jalan. Ni. Ni pergi. Sana. Sana, sana. Sana, sana. Sana, kakak. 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 Kakak.
Jom biar, biar, biar dia naik sendiri. Ayu tolong kakak. Sekejap lah. Ayu pegang kalau lepas. Tak sampai. Oh, tak sampai. Dia naik, dek. Naik, sini, sini. Sini, dek. Jalan. Lagi, lagi sini jalan. Mama. Kak jaga bawah sana, kak jaga bawah. Ade. Duh. Biar dia main sorang-sorang. Ah. Adik. Hey. Suka dia. Kak tengok adik kak. Kak adik kak. Kak adik mana? Tengok adik. Mama. Bos. Tak boleh. Biar dia, biar. Biar dia naik sendiri. Boleh. Adik. Ryan. Oh, tak boleh naik. Gagal. Turun. Oh. Sini dek. Nek, mama. Lagi. Yeah. Sikit lagi. Uy. Lagi dek, sini. Tu dek, boy. Ni pula. Yeay, nek. Ya. Adik, lagi dek, lagi, naik lagi. Tak boleh. Jalan.
Dek, Dek, jalan. Mari, Dek. Dek, naik, naik. Sini, pegang ayah, pegang ayah. Pegang tangan ayah. Ya. Yeah. Oh. Naik. Boleh. Oh. Dah tu. Tempat lain, tempat lain. Buai, buai. Pegang adik kak. Tu buai tu buai yang apa? Jongkai tu. Yang spring. Ayah dah. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Dek, dengar sini dek. Yeay. Dah penat. Panas lah. Dah kot. Dah, jom. Nanti kita kesel. Jom. Ayah. Okey, Rik, siap. Kita pergi tempat lain. Jom. Kita pergi tempat lain nanti kita. Let's go. Jom dah, Kak Angah. Jom. Tempat lain. Kak Angah, jom. Yeay. Lagi mana ya? Ya, kita pergi bandar. Playground. Belah ya. Ya. Ada lagi.